Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita sedang memperbincangkan mengenai bagaimanakah caranya untuk kita mengatasi, untuk kita menangani kerenah anak-anak kita yang dikatakan tidak mendengar kata, keras kepala, melawan kita, membantah kita. Jadi apa yang harus kita buat? Apakah perlu kita marah? Apakah cukup sekadar mendiamkan diri? Jadi muslim-muslimat, para pendengar ibu dimas sekalian, marah, semua orang marah. Rasulullah sendiri pun marah. Pada suatu hari selepas perang, entah perang apa, saya pun agak lupa. Setelah berehat pulang daripada peperangan, biasanya isteri Rasulullah ini diusung oleh para sahabat. Sampainya tempat rehat, dibuka tempat usungan, didapati Siti Aisyah tidak ada dalam usungan. Tidak lama kemudian Siti Aisyah kelihatan datang bersama panglima perang yang ganteng, yang sasa, yang tegap. Tidak ada dalam usungan. Tak lama kemudian datang bersama panglima perang yang gagah, yang sasa, yang ganteng. Lalu timbullah cemburu, kemarahan di hati baginda Rasulullah, sehingga memisahkan, sehingga nak bercerai. Apakah Rasulullah ini bukan makrifat? Sahabat-sahabat baginda juga seperti Sayyidina Ali menawarkan diri untuk mencari perempuan-perempuan lain yang lebih cantik daripada Aisyah kepada Rasulullah kerana perasaan marah. Tidakkah sahabat-sahabat itu orang yang bukan makrifat? Apalagi baginda Rasulullah. Baginda Rasulullah juga ada marah, ada cemburu. Apalagi kita yang bukan Nabi, yang bukan wali, yang bukan sahabat. Apabila kita melihat anak-anak kita berperangainya tidak sopan, salah laku, apakah kita hanya mendiamkan diri kerana kita berilmu makrifat? Bukan begitu. Patut kita larang dengan tangan, kita tangankan.
patut kita larang dengan mulut, kita nasihatlah. Dan jikalau dengan tangan pun tak hirau, kalau dengan mulut pun tak didengarnya, berdoalah dalam hati. Adat marah, kita kena marah, sekalipun pukul. Tetapi tidaklah marah dan tidak pukul seperti orang jahil. Sebagai suami, ya, dalam rumah tangga, sedangkan lidah lagi tergigit, ini kan pula alam rumah tangga, adat bergaduh, adat bermasam muka, ya, asam garam kehidupan kita ada perkara ini. Tetapi harus diingat, orang belajar makrifat ini tidak terlampau. Kalaulah suami isteri yang tidak mengenal Allah, mengenal diri, tidak mengenal makrifat, selalu tampar bininya, tendang terajang, jadikan tubuh badan bini macam bola, tinggal lagi tong gas sahaja yang belum naik atas kepala bini. Tetapi orang yang belajar makrifat, ya, tidaklah sampai tangan kaki naik atas muka bini. Adat marah, kita marah, adat tegur, kita tegur, tapi tidak terlampau. Ini yang dikatakan faedahnya, manfaatnya, bergunanya ilmu makrifat. Kalau dulu kita tak pernah cium-cium bini, tak pernah mandikan isteri, tak pernah hidangkan nasi, tak pernah urut-urut isteri, kalau dulu. Tapi setelah kita belajar makrifat, kita mandikan isteri, kita bedakkan isteri, ya, pasalah kita hidangkan makan, ya, kain-kain besar yang berat-berat kita yang basuh, barang-barang buat berat kita yang pikul. Ya, kalau dulu tak pernah cuci baju, tak pernah mop lantai, tapi setelah makrifat, perangai kita berubah. Dulu sebelum makrifat, daripada Kuala Lumpur ke Melaka, beletir kepada anak-anak daripada Kuala Lumpur ke Melaka, sambil memandu, sambil marah anak, beletir dengan mak-maknya sekali kena. Anak naik bosan, naik boring, naik meluat. Tapi setelah kenal makrifat, tidaklah sampai ke Melaka daripada Kuala Lumpur, mungkin 1-2 patah, mungkin 2-3-5 minit, 4 minit. Tidaklah sampai daripada Kuala Lumpur sampai ke Melaka, beletir kepada anak isteri. Dulu marah sehingga anak-anak takut. Jikalau kita balik rumah je, anak-anak takut. Dengar enjin motor, enjin kereta sampai ke rumah, anak isteri dah kebingungan, dah takut, resah, kena pukul lah, kena marah lah. Tetapi setelah belajar makrifat, ya, kita tegur anak isteri, kita bergurau dengan anak isteri macam kawan. Jangan selalu marah saja, tak kena manjang. Ini perlunya belajar makrifat. Bagaimana untuk menentukan ilmu yang kita belajar ni ilmu yang bermanfaat, ilmu yang betul, ilmu yang berguna. Bagaimana nak menentukan? Untuk menentukan yang setiap ilmu yang kita belajar itu benar, lihat apakah dulu mencuri sekarang pun mencuri? Apakah dulu pukul isteri sekarang pun pukul isteri? Apakah dulu asyik marah anak-anak sekarang kan masih marah anak-anak? Jikalau ilmu yang kita belajar ini benar, ilmu yang betul, kalau dulu mencuri, sekarang dah tak mencuri dah.
Kalau dulu asyik pukul anak isteri, sekarang dah tak pukul dah. Kalau dulu malas kerja, curi tulang, ya, mengular, sekarang dah baik. Kalau dulu tak pernah menghargai isteri, sekarang dah beli bunga, ya, sikat rambut isteri, bedakkan isteri, mandikan isteri. Ini artinya ilmu yang kita belajar ini betul, bermanfaat, berguna. Kalau dulu sama je dengan sekarang perangainya, apa guna kita belajar makrifat? Begitu juga dalam mendidik anak-anak. Bukan kata orang makrifat ni tak marah, tak bergaduh, tak benci. Marah juga, bergaduh juga, benci juga. Tetapi tidaklah terlampau-lampau. Ada, kalau bawa kereta, ada breknya orang makrifat ini. Jikalau berjalan malam, ada lampu suluh orang makrifat ini. Jikalau berjalan dalam hutan, ada pedomannya orang makrifat ini. Jikalau bawa kereta laju, ada safety bag-nya orang makrifat ini. Dia tidak terlampau-lampau. Ini yang dikatakan orang bermakrifat. Bukan kata tak marah, melainkan orang belum akil balik pun marah. Budak yang belum akil balik pun marah, bergaduh. Apalagi kita yang dah dewasa. Bab bergaduh, bab marah, bab benci, bab cemburu, memang ada. Kita tak boleh lari. Kita bukan maksum. Maksum sebagaimana Nabi pun ada cemburunya. Sehinggalah Allah datangkan wahyu, ya Muhammad, engkau itu maksum, termasuklah isteri engkau pun juga maksum. Barulah Rasulullah berbaik semula dengan isterinya Aisyah. Dah beberapa bulan tak bertegur siapa, berpisah. Dihantarnya balik Aisyah ke rumah maknya. Ya, sampai ke demam pun sakit tak pergi lihat. Itu Nabi, apalagi kita. Jadi dalam menangani anak-anak patut kita pukul, tetapi janganlah pukul sampai berdarah, sampai patah giginya, sampai bengkak mukanya. Jangan begitu. Pukul sekadar mengajar. Kalau tak berkesan dengan pukul, kita dengan mulut. Tak berkesan dengan mulut, dengan hati. Kalau tak dengar juga, serahlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini serahlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan buruk baiknya anak aku ini, akan nasibnya akan datang anak aku ini. Ya, serah kepada Allah. Dah tak boleh dah nak layan, nak lawan. Ya, begini cara kita mendidik anak-anak mengikut suluhan ilmu makrifat. Jadi muslim-muslimat, para pendengar budiman sekalian, sekalipun anak tiri, dia juga anak kita. Sekalipun mak tiri, dia juga mak kita. Sekalipun mak mertua, dia tetap mak kita. Jadi layanan orang makrifat ini sama, mak sendiri ke, mak mertua ke, bapa tiri ke, bapa benar ke, sama saja. Orang Hindu ke, ya, orang Kristian ke, ya, kucing ke, anjing ke, ya, tetap hatinya sama. Berkasih sayang, belas kasihan. Jadi itu saja anda dikasih sekalian. Sekali lagi saya menyatakan di sini, orang makrifat bukan kata tak boleh marah. Orang makrifat bukan kata tak ada marah. Boleh marah dan ada marah. Tetapi biar ada batasannya. Kita marah kerana Allah, kita tegur kerana Allah, kita pukul kerana Allah. Nabi Khidir sebaik-baik orang pun dia bunuh budak kecil. Kenapa? Kerana Allah. Ya, itu saja anda yang dikasih sekalian. Terima kasih
pada yang mengusulkan pertanyaan ini. Inilah caranya kita mendidik anak-anak di masa sekarang. Satu lagi mengenai telefon, mengenai internet. Ya, dulu sekolah melarang anak-anak kita bawa telefon pergi sekolah, sehingga cikgu rampas, panggil ibu bapa ke sekolah. Tapi zaman dah berubah. Sekarang ini diwajibkan anak-anak kita memiliki telefon. Dulu tak dibenar, sekarang ini diwajibkan. Bermaknanya mengikut peredaran. Ya, kita nak larang anak-anak, ya, laranglah dengan cara fatonah. Ya, jangan ada satu cerita dilarang betul-betul anaknya daripada pegang telefon. Tapi di belakang bapaknya dia main dengan sahabat-sahabat, dengan kawan-kawan, dapat juga internetnya. Jadi tak boleh nak halang benda macam ni. Cuma kita memberi nasihat, ya, memberi saranan, memberi teguran. Kita tegur depan kita, dia tak main. Kita pergi kerja, dia main. Jadi tak boleh nak elak benda ini. Ya, jadi itu saja keputusan hari ini tentang penjagaan anak-anak. Tegurlah dengan kasih sayang kerana Allah, kerana lillahi ta'ala. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.